Okay, apa khabar semua? Nama saya Asamat. Terima kasih kerana menonton video hari ini. Hari ini saya ingin kongsi, nak sambung siri senaman gitar. Selama saya rasa dalam 5 ke 6 episod baru-baru ni, kita sekarang di dalam season kedua. Maksud dia, dulu saya ada buat 11 video ke macam tu, season pertama pasal senaman gitar. Dan sekarang ni, dalam siri ni, saya kongsi 3 latihan setiap episod ni. Dan iaitu satu latihan yang berasaskan left hand atau fretting hand, artinya latihan teknik kita tekan notes ataupun legato ataupun slide ke apa, tapi left hand. Satu latihan yang fokus pada tangan kanan, picking atau fingerstyle, alternate picking ataupun apa, macam cross picking ataupun sweep picking, apa-apa. Lepas tu satu lagi latihan yang fokus pada koordinasi tangan kiri dan tangan kanan. Matlamat saya adalah untuk bantu awak, siapa-siapa yang macam, kalau korang nak praktis kan, you nak praktis, tapi kadang-kadang kita tak ada semangat tau. Kita macam like, nak praktis tapi tak tahu apa nak praktis kan. So, satu problem is tak tahu apa nak praktis. Nombor dua, nak praktis tapi macam tak ada mood. Lepas tu nak praktis tapi rasa macam seorang-seorang praktis benda teknikal ni boring tau. Jadi, saya belajar ni dulu masa saya dekat San Jose State University dekat US. Cikgu saya, dia nama dia Steve Lin. Dia Taiwanese American, dia belajar dengan gitaris nama Elliot Fisk dekat New England Conservatory dekat Boston. Dan masa saya belajar dengan Steve dulu kan, kita orang akan lepak sejam kan, bukan lepak lah, kita akan kelas sejam kan, kita akan buat latihan teknikal aja selama sejam. Jadi masa saya dulu buat tu, masa dekat masa saya buat saya punya masters dulu kan, bila kita orang buat tu satu kelas 10 orang kan, semua buat latihan teknikal, teknik saya bukan main happening time tu tau, rasa macam like jari semua hidup tau. Jadi saya nak cuba bawa sedikit pengalaman saya dekat California tu, saya nak bawa pengalaman tu bawa kepada awak yang ada menonton ni secara live, okay? So I nak kongsi that experience melalui siri senaman gitar ni, okay? Jom kita tengok siapa yang menonton ni jap, kita cakap hello semua. Royal Salute, apa khabar? Danny Daniel, apa khabar? Hafiz Huzairi, Hamzah, Etovian Ayan, Muhammad Azam, Amin Roslani, hadir, waalaikumsalam. Ahmad Nasri, selamat pagi, selamat tengah hari juga. Din, apa khabar? Oi, morning, daripada Ceras, apa khabar? Waalaikumsalam, Muhammad Alif, yeah. Ian, Ahmad Razif dan Zulkifli Juki, apa khabar? Syarul Ishan, daripada Ipoh, apa khabar orang Ipoh? Kalau siapa yang daripada Ipoh tu tulis, type dari Ipoh. Syarul ni daripada Ipoh. Effendi Nawiruddin, Zafi Zihan, Muhammad Rizal, Fiz Hafiz, Bahrain, apa khabar? Izzam Abu Bakar, salam daripada Putrajaya. Kiofat, terima kasih kerana menonton. Izzam Abu Bakar, Anizam Ahmed menonton. Mat, membaca terjemahan ilmu, mantap. Ya betul, saya setuju. Ian, salam dari bunyi, live dari bumi Kenyalang. Wow, bestnya. Mark Piok, Megat Suhaimi, Zulkifli, waalaikumsalam. Bert Raub, hadir. Firdaus Amiral, pagi konsisten on time. Ya, saya tengah cuba. So, I'll do today pukul, sekarang ni dalam pukul 11 lebih. Saya akan try buat one more nanti pukul 3 insyaAllah. So, boleh tengok pukul 3 juga insyaAllah. Abdul Khalid, apa khabar? Salam, waalaikumsalam. You Azhar, Yunus, Kenzo, Zor, thanks for watching, terima kasih. Salimin, ramai ni. Wing Harapan, Kamarul, Effendi, live dari Kangar, Ilasan,
wing harapan, wing harapan. Skill spontan mainan. Skill spontan ni kan, macam saya tengah buat tu kan, is kita decide apa benda kita nak express. Katakan kita cakap kita nak luahkan satu macam mood yang macam sedih kan. So kita carilah chord yang sedih yang sesuai. Ini lebih misteri. Kenapa saya boleh main secara spontan macam tu? Itu bukan lagu yang saya cipta. Saya tengah buat ni secara improvisasi, secara spontan. Sebab saya tahu kalau saya nak mood yang sedih atau mood yang melancholic, saya kena tahu chord minor. Jadi you kena belajar lah chord minor banyak. Kena belajar scale minor, melody minor. Kalau nak buat lagu-lagu yang upbeat, belajar scale major. Macam dalam Rahsia Jadi Hero major skills course saya. Jadi kita kena kumpulkan seberapa banyak ilmu tu. Dan kita kena boleh mainkan tu. Lebih banyak kita ilmu kita ada, lebih banyak skill kita ada pada gitar, itu cara kita boleh luahkan. Bila kita nak luahkan secara spontan tu, sebab kita dah kumpulkan, kita boleh luahkan. Kalau kita tidak tahu apa major skill, apa minor skill, apa major progression, minor progression, kita tak belajar lagu, kita tak tahu chord progression, susah kita nak luahkan sebab kita tidak ada input. Kita kena lebih banyak belajar. So tu jawapan saya pada Wing Harapan. Waalaikumsalam. Mana nak dapat ilmu free Cikgu Padu dari Terengganu? Saya bagi free. Tinggal you practice saja. So, selamat practice. Waalaikumsalam semua. YouTube saya ada. YouTube.com/Asamat. Pergi dekat YouTube. YouTube.com/Asamat. Macam klasik kan saya buat. Arpeggio skill. Saya nak tunjuk lah ni. So, quickly. Okay, jom. So, kita buat latihan hari ni. Kita akan buat minor. Sebab saya tengah nak working with my new course. Pasal minor. Jadi, kita akan ambil satu skill yang dinamakan skill natural minor. So, skill natural minor kita gunakan A minor. A natural minor. A, B, C, D, E, F, G, A. Okay? So, dia 5, 7, 8. 5, 7, 8. 5, 7. Tapi kita akan buat ni sebagai latihan tangan kiri. Jadi, kita bukan hanya akan mainkan pada A minor. Kita akan mainkan dia di seluruh fretboard. Jadi, kita akan mula. Kita mungkin tak mula dekat sini. Kita akan mula pada fret 10. D natural minor. So dia jadi 10, 12, 13. Siapa yang ada gitar tu tolong grab gitar. Grab gitar kita praktis bersama-sama. Siapa ada gitar, grab gitar. Praktis bersama-sama dengan saya hari ni. Ada 3 latihan kita, saya akan tunjuk dan kita buat bersama-sama. Siapa yang tak ada gitar, later boleh sekarang tengok dulu. Later bila dapat gitar nanti bila tengok balik video ni, praktis bersama-sama. Ni adalah interaktif. Dia senaman gitar, saya namakan CD ni. So 10, 12, 13. 10, 12, 13. 10, 12. So dia D, E, F, G, A, B flat, C, D. Okay? Dan kita akan buat macam ni tau. Hari ni minor, ya. Jadi kita akan buat ni, setiap minor scale ni kita akan buat 4 kali. So D minor. 2. Lamalah tak main lagu Bangkit tu. Bangkit. E minor, E minor, E minor, E minor. Lepas tu ada masa dia bahasa B7. Sorry lah, saya lama tak main Bangkit tu. Recording tu dekat setahun. Dekat setahun setengah ke 2 tahun lebih dah. Dah lama tu. So saya tak ingat dia punya exact progression. Tapi itulah dia punya basic dia. Okay, jom kita go into latihan dia. So D minor ni kita akan buat 4 kali. Lepas tu kita turun bawah, okay.
Runella, saya tak ingat lagu tu. Saya tak ingat how to play the song. Itu aje yang saya ingat sekarang. Saya kena tengok balik video tu baru saya boleh main. Plus tak ada salam, tak ada ultimate. Macam mana nak main? Saya tak pandai nyanyi, tak pandai rap lagu tu. Okay? Itu aje. Kalau saya nanti later pun saya main tu aje. Saya tak ingat, saya tak ingat the whole thing. Okay? Jom. Kita go into. Buat ni bersama-sama. Siapa ada kita buat ni? Okay? So, 4 kali each. 10, 12, 13, 10, 12, 13, 10, 12. Okay, 4 kali. Lepas tu kita turun satu fret. 1, 2, 3 1, 2, 3 2 3 4. Sekarang turun satu fret. Ni C sharp minor. C sharp natural minor. Nak belajar minor scale ni, kena praktik ni bersama saya dah. Turun satu lagi, jadi B minor. Ni B minor, 7. 2. Tiap-tiap satu ni, kita buat 4 kali. Turun lagi, jadi B flat. Ni B flat ah, fret 6. Down, up, down, down, up, down, down, up. A minor 5. Benda ni nampak senang, tapi nak kena fokus. Ada gitar tu join sekali. G sharp. Hidupkan jari 3 dengan jari 4 juga. Jadi bukan saja kita belajar skill, kita juga dapat untung hidupkan jari sekali. F sharp. Ni tengok senang, tapi kalau nak buat tu kena fokus. Saya tahu ni tak berapa laju. Turun F minor. Sekali. 2. 3. Kepada F sharp. Kita naik balik sampai jadi fret 10. G. Banyak lagu bagi skill ni. Lepas tu bunyi dia macam familiar kan. Lagu-lagu Melayu banyak lagu pakai minor, natural minor. Saya pakai economy picking. Down, up, down, down, up. Down, up, down, down, up. Down, down, up. Down, up, down, sweep. Up, down, down, up. Down, up, down, sweep. Up, down, down, up. Tapi boleh, kita boleh buat economy. Boleh buat down, boleh semua. Down, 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 down. Boleh juga. Down, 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 down. Sebab yang fokus sekarang ni is tangan kiri. So down, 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 down. Boleh juga C. Tapi ekonomi lebih senang lah. C sharp. Fret 9. Ending dekat D. Kita buat tu kan, nak hidupkan jari 1, jari 3 dengan jari 4. Jari 2 saya tak pakai sekarang ni. Tapi it's just nak biasakan minor. So kalau siapa-siapa yang buat ni, kalau tak baru start main gitar pagi ni kan, baru first time ada day main gitar, sebelah sini mungkin akan rasa lengur sikit. Sebab dia akan guna muscle. Terutama kalau you pakai gitar akustik lah, gitar kapuk ataupun gitar akustik. So kita tak nak lengurkan sangat jari kita. Kita nak buat ni untuk hidupkan, tapi kita tak nak stress sangat. Okay,
So, kalau siapa-siapa yang biasa buat tu, rasa tu agak comfortable, kita boleh buat laju sedikit. Bukan laju sangat. Ha? Bukan, ni bukan untuk speeding tau. Ni untuk hidupkan jari aje. Jadi, saya mungkin buat, saya akan cuba buat sekali lagi. Tapi, saya buat laju sedikit. Okay? Or maybe dua kali aje setiap round. Okay? 3, 4. Dua kali aje. Jadi kena fokus je, dia tak lama sangat. A tadi 4 kali. G sharp tak fret 4. Ingat kena nafas, jangan stress. Relax. F sharp. F sharp natural minor. F minor. F sharp balik fret 2. G sharp, A, fret 6, fret 7, B minor, C, fret 10. Ini memang untuk hidupkan jari 4. Sorry, ini terlebih. C sharp, ini memang untuk hidupkan jari D. Kalau betul-betul nak mencabar lagi, kita buat sekali aja satu round. Okay? One round aja setiap kali. 3, 4. Itulah. Tak apa, tak payah komen. Sorry, sekali aja. 3, 4. Siapa yang buat sekali ni tak boleh lah komen at the same time. Kena buat. Latihan pertama hari ni. Okay. Siapa yang boleh follow latihan saya ni setakat ni, tolong type 1 kalau you boleh faham. Tak semestinya boleh buat tapi boleh faham, type nombor 1 so I tahu you dah boleh follow. Siapa yang tadi ada gitar sekali, buat sekali bersama saya, tolong type saya buat 1, type nombor 1 . Saya buat 1 so I tahu you tengah buat. Akmal Azri type 1, bagus, boleh follow. Nuruddin Yahya, apa khabar, selamat datang. Andrew Hunter, Naziro Ahmad, 1 dan saya buat 1. Terima kasih Tania, Akmal Azri, Al Shabri Rosli, 1. Zulkifli Juki, 1. Bagus, bagus. On Yao Mizi, 1. Khairi Kamarudin, terima kasih kerana menonton. Muhammad Alif, saya buat 1. Cool, bagus. Khairi Kamarudin, saya buat 1. Alhamdulillah, terima kasih. Syarudin Sadiah Din Danisa Diang, wah panjang nama tu. Selamat datang, terima kasih kerana menonton. Alauddin Yahaya, terima kasih menonton. 1, boleh follow. Syah Jihan, terima kasih. Yus Laslan Lan, Khairul Amin, Amri Ismail buat 1, Muhammad Azam type 1, bagus, bagus. Shidi Yahaya buat 1, type 1. Okay, cool. Rosli Saleh, terima kasih kerana menonton. Okay, so kita itu latihan pertama kita adalah latihan untuk buat. Terima kasih Syarudin, dia pun buat 1. Cool, bagus, bagus. So itu 1. Siapa yang tak ada gitar sekarang kan, katakan you dekat office ke atau tengah kerja kan, level fingerstyle pun tak boleh komen kalau tengah ikut cikgu. Boleh komen. Buat, kalau nak buat fingerstyle kan, boleh buat pakai jari IM atau boleh buat thumb index atau boleh buat thumb. Terabur tu jangan bimbang. Macam Azdi kalau terabur, ibu jari boleh. Jangan jadikan alasan. Ni latihan ni semua boleh adapt. Kalau pakai fingerstyle pun boleh. Ada terlepas tadi, Donny. Saya baru habis latihan pertama. Nanti you tengok balik. Okay? Sekarang kita buat latihan kedua. Latihan kedua hari ni, saya nak tunjukkan satu latihan. Kita practice alternate picking. Latihan alternate picking. Dan kita akan practice dari tali 6 sampai tali 4. Okay? Latihan ni macam ni. Kita akan buat 10, 12, 10, 12.
dan kita akan picking down, up, down, up. Okay. Lepas tu turun balik 10, 12, 10, 9, 11, 9, 11. Turun 8, 10, 8, 10. Ni untuk level berapa? Ini actually kind of, I think latihan yang ni, kalau you buat slowly boleh untuk beginner. Tapi kalau buat pada tempo, depending dengan tempo, kalau you buat laju sikit, dia akan jadi level more advanced lah. Okay, saya akan tunjukkan juga macam mana kita nak buat dia simple, macam mana kita buat complicated. Kalau simple kan, kita akan buat latihan ni macam ni, slowly tau. Macam ni aja, 10, 12, 10, 12. Down, up, down, up. Kalau beginner, saya recommend buat dekat sini aja, jangan turun naik macam saya akan buat lepas ni. Kita buat pada sini aja, ni beginner level lah. Live dari Rawop, terima kasih Encik Nasir. Okay, you get it? So, kalau beginner, buat ni aja. Tengah turn senaman tu, tu strumming. Tengah tunggu senaman kot. Ah, insyaAllah saya akan buat topik senaman juga, pasal strumming juga. InsyaAllah. Okay, jom kita buat ni dulu. Okay, so follow lah. Siapa yang boleh follow, saya akan buat. Kita buat 2 round tiap-tiap kali ni ya. 10 12 okey. 3 4 Turun 9 11. Miji saya tak buat lagu ke apa? Ni just untuk apa? Kita buat senaman gitar hari ni, latihan jari ni. 8 10 down up down up 7 9 down up down 6 8 5. Saya terlepas tadi. 2, 4. Jadi picking dia, ni latihan dia fokus pada alternate picking. Down, up, down, up. Down, up. Down, up. Down, up. Down, up. 2, 4. 2, 4. 2, 4. 2, 4. 3, 5. 3, 5. Down, up. Untuk membantu kita punya picking menjadi lebih tepat. 5, 7, 5, 7, 5, 7, 5, 7, 6. Down, up. So, kita nak biasakan supaya picking kita ni boleh, apa-apa tali pun kita boleh terus pergi pada tali tu tanpa apa, tanpa rasa-rasa curiga ataupun rasa-rasa tak yakin. Kita nak yakin ni. Bila kita yakin, baru timing kita akan cantik, teknik kita akan lebih cantik. Sambil menonton tu, siapa-siapa yang menonton yang tak ada gitar tu, tolong share. Tolong klik share. Share dengan kawan-kawan yang mungkin main gitar. Okay, saya akan buat sekali lagi ni. Round ni, saya akan buat laju sikit. Ini untuk sesiapa yang rasa-rasa boleh follow laju, try buat ni. Kalau yang tak boleh tu, just tengok aja dulu, tak apa. Mungkin nanti bila tengok kali beberapa kali lagi, mungkin boleh follow pada tempo ni. Okay, kita buat laju sikit. 1, 2, 3, 4. 8 7 6 5 4 6 3 5 2 4. Lepas ni saya tunjuk cara pegang plectrum tu. 2, 4 3 5 5 7 6 8 7 9 8 10. Kalau yang lebih rajin, bukan lebih rajin, rasa nak mencabar je boleh buat. Saya tak dapat buat macam tu sekarang. Kita practice lagi. So Fatul macam ni, saya bila pick ni, jari macam ni melengkung, saya letak di sini, ibu jari sini, pick dia keluar ke depan sini sikit. Ini bukan cara yang satu-satunya cara kita pegang plectrum atau pick dengan betul. Ni cara satu cara saya tekak, saya pegang. Lepas tu pick tu saya tak letak flat tau, saya tak letak macam ni. Saya letak dia bengkok sikit sini supaya dia akan cut through the string. Okay, bila kita buat macam tu dia akan
lebih selesa sikit. Syafi Ashari, lama tak main gitar, 3 orang anak dah. Dulu beli sampai 5 gitar, semua bagi member, pencen dah. Bila tengok chord, nak main lah, tengok dia main. Tertinggal, training apa tadi tu? Tadi adalah latihan alternate picking. Kita alternate picking, kita pick pada tali 6, 5, 4 dengan 3. So dia pick down, up, down, up, down, up, down, up. Dia semata-mata untuk beri kita boleh pick apa-apa tali yang kita nak biasakan, okay? Siapa yang miss tadi tu boleh tengok balik replay nanti ya. Okay, siapa yang boleh follow tadi, tolong type 2 kalau you follow. Plectrum, P-L-E-C-T-R-U-M. Kadang-kadang orang panggil pick aja, P-I-C-K pun boleh juga. So, siapa yang boleh follow type 2, siapa yang buat bersama-sama saya tadi, tolong tulis saya buat nombor 2. Saya buat 2. So, saya tahu siapa yang latih bersama-sama. Kalau you tengok replay pun nanti, kalau you buat 2 nanti, tolong type saya buat 2. Jangan fikir just kita type jawapan ni bila live aja. Saya suka tengok ramai orang buat latihan ni supaya saya tahu benda ni bermanfaat untuk awak. Okay? Cahayalah Nazirul Ahmad, 2 dan saya buat 2. Khairi Kamarudin buat 2. Cool, bagus. Adri Bakri. Siapa-siapa yang kalau korang rajin buat latihan ni kan, satu lagi cabaran saya nak bagi kat siapa-siapa yang nak buat kan. Kalau sudilah, screen capture video ni, lepas tu cakap, share, lepas tu tag, hashtag senaman gitar. Hashtag senaman gitar. Okay? Tapi yang laju berterabur tak apa. Tulis hashtag senaman gitar, lepas tu tag saya supaya saya dapat tengok you tengah tengok video ni. Dan bolehlah promote video ni sekali kan, ramai orang tengok kan. Kalau you rasa latihan ni you buat dan you nak video you berlatih latihan ni, type senaman gitar lepas tu tag saya. Tu yang kalau you buat latihan ni, okey. Itu optional lah. Siapa yang rasa nak kongsi dia punya video dia buat latihan ni, saya nak tengok juga siapa yang praktis. Okey. Okay, waalaikumsalam. Okay, kita buat latihan ketiga. Terima kasih Azli, buat 2, bagus. Ari vocalist pun buat. Oh, bagus ni, ramai orang buat. Cayalah. Okay, kita go into latihan terakhir hari ni. Semalam saya, bukan semalam, 2 hari lepas saya buat pasal A. It's okay Azman Isa, kita boleh buat, you boleh tengok balik. Senaman gitar, hashtag senaman gitar. Share video ni, ataupun screen capture. Letak screen capture, lepas tu share, cakap senaman gitar, lepas tu tag saya. Okay. Tiap malam saya layan replay kat YouTube. Time tidur sambil pegang gitar. Cayalah Adri. Ya. Yeah. Man, you know tak? Saya buat senaman gitar ni kan. Saya ajar awak kan. Tapi saya pun tengah untung tak? Saya punya teknik kan. Tengah improve sebab saya mengajar. Jari saya pun coordination is getting better sebab saya buat latihan ni tiap-tiap hari. Sebab buat video ni kan, saya dapat buat latihan selama dalam 40 minit sampai 2 jam je tu. Sebab buat video ni kadang-kadang 20 minit sampai sejam kan. So bila saya buat video ni, saya pun praktis. Dan saya praktis, saya pun untung juga. Jadi kita kira boleh buat pengajaran lah. Kadang-kadang kita kongsi ilmu kita tu, dia memberi manfaat pada awak dan memberi manfaat pada saya. Jadi kita sama-sama untung. So it's fair kan, semua orang pun untung. Adri, terima kasih. Siapa-siapa nak follow style dia, bagus tu. Layan replay sambil pegang gitar. Okay, jom kita go into sweep picking pula. Sweep picking ni, hari tu saya tunjuk A major, 10, 9, 12, A, C sharp E. Picking dia adalah down, sweep, up. Hari ni kita tambah satu lagi note, E, A, C sharp, E. Jadi 4. Tali 3 kita down, lepas tu kita tolak sweep jadi pada note A, lepas tu tolak lagi sweep note C, lepas tu kita buat up pada note E ni, 12, lepas tu balik mula balik. Jadi dia 4 note tau. Dia pada fret 9, 10, 9, 12. E, A, C sharp, E. Okay, latihan dia macam ni. Buat pada A aja, okay? Buat bersama-sama. 1, 2, 3, 4. Down, sweep, sweep, up, down, sweep. Tapi jom kita buat 10 kali lah. 1, 2 orang lagi satu, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Ya, ni A major arpeggio. E, A, C sharp, E, E, A, C
C-sharp, E, E, A, C-sharp, E, 9, 10, 9, 12, down, sweep, sweep, up, down, sweep, sweep, up. Oi, now Mizi, kalau buat up, down boleh ke? Boleh juga. Tapi itu bukan latihan sweep picking lah, tu kira arpeggio. Tapi kita boleh buat macam-macam picking, boleh buat. Boleh buat down, up, down, up. Ni down, up, down, up. Down, up, down, up, down, up, down, up. Up, down boleh. Sweep picking, kita buat down, sweep, sweep, up. Jadi, buat apa-apa picking yang bentuk. Boleh down, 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 down pun boleh. Setiap cara kita pick yang berbeza tu, dia memberi manfaat yang berbeza. Alternate, saya selalu alternate. Tapi saya nak, ni latihan ni saya tunjuk yang picking macam ni adalah untuk siapa yang nak berlatih sweep picking. Down, sweep, sweep, up. Okay, kalau nak dapat manfaat sweep picking, kita practice down, sweep, sweep, up. Okay, jom kita buat lagi 10 kali. Setiap kali, 2 kali kita kira satu round. Oh, kalau berminat main fingerstyle, buat yang sama juga. Tapi kita buat P-I-M-A. P-I-M-A. Ibu jari, I-M-A. Latihan sama tapi kita buat dengan jari. P-I. Actually, saya rasa fingerstyle, for me, fingerstyle easier lah. Saya cuba buat, awak siapa nak buat fingerstyle boleh buat fingerstyle juga. Kita buat 10 kali. 3, 4, P, I. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fingerstyle actually petik pakai kuku ke jari? Dua-dua boleh. Saya suka pakai kuku sebab tone dia cut. Kalau jari, dia macam nipis sikit. Kena develop callus baru tu. Okay, buat satu lagi round nak tutup hari ni. Kita buat pakai sweep picking balik ya. So, 3, 4. 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10. Ending dekat A. Okay. Okay guys, tu latihan nombor 3. Siapa yang buat tadi yang boleh follow, type 3 kalau boleh follow. Dan siapa yang buat bersama-sama saya tadi tu, tolong type saya buat 3 so saya tahu you ada buat latihan tu tadi. Okay. Dan sambil siapa yang type 3 tu dan type saya buat 3 tu, saya akan end dengan satu lagu. Saya akan just like improvise something lah. Saya akan jamming something. Yang saya minta is, siapa yang menonton video ni tolong share. Siapa yang tak sempat buat latihan tu tolong share video ni. Dan kepada sesiapa yang nak mendalami lagi ilmu gitar, saya recommend kalau yang beginner betul, mulakan dengan langkah gitar girang 1 dan 2. Kepada sesiapa yang nak mula memahami fretboard, dapatkan rahsia jadi hero major skills. Naziro tanya, cikgu macam mana nak gabungkan 2 atau lebih arpeggio? You ambil progression, contohnya kan A major, G. So you tukar lah daripada A major. So ni A ya. So kalau kan nak pergi A major, G, F, E contohnya kan, dia boleh. Okay.
kita matlamat senaman gitar ni saya tunjuk basic dia. Nanti bila kita dah over banyak-banyak episod, nanti saya akan tunjukkan cara kita combine. Tapi tu basic dia lah, idea dia. Benda-benda basic ni yang penting lah. Sebab kalau benda basic ni tak boleh buat dengan lancar kan, susah kita nak combine pun. Okay, to end up saya akan play a little bit of blues for you guys. Okay, 3, 4. Guys, terima kasih kerana menonton video hari ini. InsyaAllah kita jumpa nanti pukul 3. Saya akan cuba buat satu lagi Facebook Live. As I said, you know, tolong share. Siapa-siapa yang buat latihan ni, tolong letak hashtag senaman gitar dan tag saya so saya tahu you buat latihan ni. Dan kita jumpa dalam video akan datang. Untuk beginner, make sure dapatkan langkah gitar girang 1 dan 2. Untuk yang nak memahami gitar, dapatkan mulakan dengan rahsia jadi hero major scale. Okay, for my courses. Take care guys. Assalamualaikum dan see you guys next time.